limitkan masa 15 minit seorang ya. Saya nak dengar daripada Bukit Gantang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih kepada Datuk Speaker dan terima kasih kepada Menteri. Cuma saya sedikit saya untuk bincangkan perkara yang kita nak sebutkan pada malam ini, iaitu pada pagi inilah. Ini kira hebat Parlimen Dunia ni. Siang-siang tak boleh cakap, malam tak cakap lah. Cuma saya nak menyebut sikit berkenaan dengan, nak bertanya berkenaan dengan kes yang melibatkan Siti Nur Aisyah, iaitu yang berumur 29 tahun, bekas pelajar sarjana Usuluddin Universiti Melaya yang telah ditahan di bawah POKA. Dan tuduhannya ialah kerana beliau telah membaca buku 12 jenis buku yang dimiliki, sedangkan buku itu buku yang tidak diharamkan oleh KDN. Dan sekarang ini beliau telah dipenjara, dihukum penjara di Kajang selama 8 bulan. Jadi saya nak tanya atas kesalahan apa yang beliau dihukum sehinggakan yang kita lihat si watakkan itu tidaklah menggambarkan beliau sebagai seorang yang teroris, seorang anak perempuan, budak, orang miskin, orang dungun. Jadi tiba-tiba dia ditangkap. Ini satu perkara yang saya nak dapat penjelasan daripada menteri dalam kes ni. Dan yang keduanya ialah berkenaan dengan hal yang berkaitan dengan soal peranti pemantauan elektronik EMD ini, yang mana dimasukkan dalam section untuk kita nak minta penggantian daripada mereka yang telah melakukan kerosakan. Persoalan saya ialah satu, kos peranti ini berapa dan kenapakah perkara ini tidak dimasuk daripada awal-awal lagi, kerana kita tahu bahan elektronik ini sepatutnya di masukkan ketika permulaan diperkenalkan lagi akta ini. Jadi sebab itu pada saya ialah undang-undang ini masih lagi saya anggap sebagai undang-undang yang tidak memenuhi sebagaimana kaedah yang Islam pegang, al-bayyinatu 'alal mudda'i wal yaminu 'ala man ankara, iaitu orang yang mendakwa dia hendaklah memberikan keterangan, manakala orang yang tidak dituduh pula hendaklah dia menafikan. Terima kasih kepada Datuk Speaker.